Belum ada orang masuk. Dapat masuk? Tidak. Kita tengah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat datang kepada semua peserta yang datang. Daripada screen saya dah nampak 12 orang dah masuk. Dia delay sikit. Dosa webinar game ni dia delay sikit. Okay. Okay, kita masih belum bermula. Kalau ikut countdown kita masih ada lagi 2 minit. Tapi yang dah berjaya masuk ni Fatah, Liana, Nazlan, Rahman, Syahri, Shankar, Yugo, Aiman. Kalau boleh saya dapatkan sedikit feedback untuk testing suara. Ada ruangan chatting di situ. Okey. Okey, Reza menjawab salam ke mana dia boleh dengar lah tu. Reza, Nazlan, Yugo. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, malam ni adalah sekian sementara kita tunggu kedatangan yang lain. Malam ini adalah kesinambungan daripada webinar yang telah kita lakukan minggu lepas. Jadi siapa yang dah hadir minggu lepas? Tapi kita punya konten akan berbeza lah daripada minggu lepas. Tapi masih dalam skop pemasaran ini, kita punya tema bulan ini ataupun 2-3 bulan ini seluruh dunia pemasaran internet fokus kepada pemasaran email sebab data yang kita kongsikan minggu lepas. Sebab data itu baru publish pada bulan lepas, 2 bulan lepas. Jadi semua fokus kepada pemasaran email, kembali balik kepada pemasaran email. Okey, boleh dengar kurang jelas? Kurang jelas. Kalau kurang jelas saya kena cakap kuat sebagainya. Sebab saya punya sound di sini maksimum sebenarnya. Boleh saya dapat feedback yang lain tak? Ini daripada Rahman ni kata kurang jelas sikit. Okey, attendees dah ada 28. Kita bagikan sedikit masa lah dalam sekarang 9.17 dalam 3-4 minit lagi kalau untuk kita bermula. Kalau siapa yang tak buat pen tu boleh ambil pen dan kertas lah. Kita banyak nak bercakap malam ni. Okey. Okey, Eddie Azman jelas, Muhammad Ikhlas, first time join, selamat datang. Jelas kan, okey. Malam ni saya buat webinar daripada laptop je. Biasa saya pakai mic. Malam ni saya pakai laptop. Mungkin okey, mungkin tak okey. Harapnya okey lah. Sebab tu saya perlukan sedikit feedback lah. Ini daripada Al-Hafiz Mas kata jelas. Jelas itu. Alhamdulillah. Okay, terima kasih banyak. Okey. Okey. Terima kasih banyak kepada feedback. Jelas Okey, kita akan bermula dalam 3 minit lagi. Sementara menunggu customer pula, peserta-peserta masuk. Okey, saya ucapkan selamat datang lah kepada Adora, Anwar, Azman, Eddie Azman, Fatah, Fauzia. Oh, Tuan Presiden kita pun ada malam ni. Jero Azrul, Hamdan, Hasimah, Liana, Faisal, Firdaus, Nazlan, Nurhana, Rahman, Saiful Bahari, Syahri, Shankar,
Yogo Zaharil Aiman, Faiz, Hasni, Bis, Farida, Muhammad Ikhlas, Reza, Rina, Romi Hafiz. Okey, selamat datang. 34, 35. Okey. Okey, ni apa lagi? Tapi tak boleh ni. Okey, ada yang komen kecewa tak dengar. Memang kita tak bercakap tadi. Kita rehat sebentar tadi untuk menunggu kedatangan orang lain. Fauziah tadi, Fauziah Nuras tak dengar. Kamu boleh dengar tak? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat datang kepada semua yang hadir malam ini. Ada di sekeliling saya ini ada lebih kurang 39 orang. Okey. Nazlan tulis lain kali guna Google Plus Hangout boleh tengok muka. Memang boleh tengok muka, tapi kita dah buat cubaan pada webinar yang lepas. Ada sedikit masalah loading. Jadi kita buat decision, kita pakai terus kepada screen slide lah. Kita tak pakai muka lah. Okey. Okey, Assalamualaikum sekali lagi. Selamat datang. Pertama sekali kita ucapkan terima kasih kepada Persatuan Usahawan Internet Malaysia kerana menganjurkan ataupun menyediakan satu platform untuk kita sama-sama berkongsi ilmu dan berkongsi sedikit sebanyak maklumat yang terkini tentang pemasaran ataupun tentang perkembangan semasa dalam dunia perniagaan internet, khususnya dalam pasaran Malaysia. Saya ucapkan terima kasih kepada Persatuan Usahawan Internet. Dan yang hadir ini kebanyakannya ahli PUIM. Saya rasa ada juga yang belum daftar PUIM. Ada yang belum daftar PUIM. Daftar keahlian PUIM anda boleh terus daftar di ahli.puim.org.my. Kalian daftar percuma saja dan daripada situ akan dapat maklumat teruslah daripada Persatuan Usahawan Internet, termasuk juga maklumat tentang webinar, maklumat tentang perkembangan, maklumat tentang inisiatif-inisiatif kerajaan kepada kita lah usahawan internet. Okey? Itu Tuan Presiden kita Jehud Azrul dah bagi laman terus ke itu, dia hadir pada malam ini. Kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Jehud Azrul kerana bersama-sama dengan kita pada malam ini. Dan saya sekali lagi Muaz Hadi akan berkongsi dengan anda kesinambungan sekali lagi daripada pemasaran email. Pada malam ini kita fokus kepada tajuk khusus ataupun tool yang digunakan khusus untuk pemasaran email, iaitu autoresponder. Sebab pada webinar yang lepas, minggu lepas, kita kongsikan kenapa pemasaran email, kenapa semua orang kena beralih kepada pemasaran ataupun semua orang jangan tinggalkan pemasaran email. Kita dah tunjukkan bagaimana conversion jualan dihasilkan daripada email dan bukan daripada social media. Kalau siapa yang masih ingat minggu lepas, kita dah tunjukkan data
yang terkini yang dikeluarkan pada Februari 2014 tentang ramainya pengguna Facebook tetapi lebih ramai lagi pengguna email. Itu yang pertama. Data yang kedua, ramainya pengguna Facebook tetapi conversion yang dihasilkan adalah daripada email. Itu hasil daripada survey yang dilakukan, survey jualan yang dilakukan kepada lebih 70 juta pembeli seluruh dunia. Jadi sebab itu kita fokus pada pemasaran email dan minggu ini sekali lagi kita kesinambungan untuk email. Kita fokus kepada technical skill lah, autoresponder. Fokus pada autoresponder. Okey? Okey, yang pertama sekali kita, apa itu autoresponder? Siapa yang pernah dengar autoresponder? Ataupun siapa yang belum pernah dengar lah autoresponder ni apa? Okey, autoresponder secara mudahnya, kita kira mudah lah, kita tak payah susah-susah sangat kita dapat maklumat secara praktikal, dapat maklumat secara mudah faham lah ceritanya. Tak boleh kompleks-kompleks sangat, itu akademik. Kita bukan akademik, kita peniaga, kita tak cari duit je. Okey, autoresponder ini adalah automation plus responder. Dia jadilah autoresponder. Jadi autoresponder itu dia automasi email ataupun dia respon kepada email itu secara automatik. Kita setting, itu basic lah, basic punya pemahaman tentang autoresponder. Tetapi dalam konteks marketing ni, kita cakap tentang pemasaran email, penggunaan autoresponder adalah untuk proses automasi email. Dalam kita menghantar email, sama ada menghantar email secara sequence. Ya, sequence ni maksud dia, nanti kita akan pergi dengan lebih dalam sikit lah dalam presentation malam ni. Sequence ni mana kita dah buat email ini 10 sequence email ataupun 10 template email yang kita hantar. Kata sehari, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima, dan kita dah preset dalam autoresponder dan dia akan hantar secara automatik. Ataupun kita nak gunakan fungsi broadcast email. Broadcast email ni ataupun biasa kita guna blast lah. Kita tak pakai blast kasar sangat bunyinya. Dia panggil broadcast email, kita hantar one off. Kita tulis, kita hantar. Kita tulis, kita hantar, itu juga boleh menggunakan autoresponder. Kita guna autoresponder tapi bukan fungsi autoresponder yang responder lah. Cuma dia panggil sebab kita simpan database itu dalam autoresponder. Jadi gunanya autoresponder, dua key utama adalah yang pertama sekali untuk kita set up ataupun kita set sequence email. Yang kedua untuk kita simpan kita punya database. Dan yang paling penting sekali, benda ini digunakan untuk tujuan kita nak set kita punya marketing sequence. Kita dah kumpul prospek, nanti kita akan tunjukkan flow dan bagaimana. Tetapi ianya digunakan untuk marketing sequence. Kata mudahnya adalah untuk kita gunakan sebagai alat untuk kita buat promosi, untuk kita buat jualan, kita menghasilkan jualan yang mana menghasilkan income yang banyak dan lebih banyak kepada kita lah. Okey. Dan ini data. Data ini telah dikongsikan di fanpage PUIM, kalau siapa baca hari ini lah, fanpage Persatuan Usahawan Internet, tentang kita menggunakan autoresponder ini sebagai pembantu jualan. Ini adalah fakta ataupun data yang dikeluarkan. Mana satu kali berhubungan dengan prospek, 2% jualan. Ataupun dia kata mudahnya adalah kita promotion, kita hantarkan promosi sekali ataupun kita promote ke orang ni sekali, persen untuk kita dapat jualan tu hanya 2% saja. Kecil. Kalau kita hantar 2 kali bahan promosi ataupun kita promosi 2 kali, prospek ataupun conversion dia adalah 3%. Kalau 3 kali bahan promo ataupun 3 kali kita berhubungan dengan prospek itu, 5% jualan. 4 kali berhubungan dengan prospek, 10% jualan. Tetapi 5 hingga 12 kali berhubungan dengan prospek, ia akan menghasilkan 80% jualan. Ini data ataupun kajian research yang telah dilakukan dan mereka keluarkan secara kesimpulannya, inilah yang berlaku, iaitu kalau kita nak menjual sesuatu, apa yang perlu kita buat adalah kita follow up berulang. Kita contact berulang. Kita hantarkan promosi yang berulang kali. Hantar sekali, lepas tu dah tak buat. Itu masalah dia. Hantar sekali tak buat. Hantar 2 kali. Hantar sekali 2%, hantar 2 kali 3%. Ini data yang tunjukkan, dan itu kita buat kesimpulan. Hantarlah bahan promosi anda, sequence ke, posting ke apa saja pun, biar sekurang-kurangnya prospek anda tengok anda itu bahan promosi pada anda itu sekurang-kurangnya 5 kali. 5 hingga 12 kali menghasilkan 80% potensi jualan. Okey? Dapat data itu. Inilah
Data penting tu, data ini data penting. Saya kongsikan, kita PUIM kongsikan dengan anda dan saya ambil daripada fanpage PUIM sebenarnya untuk anda. Okey. Jadi saya simpulkan daripada data tadi lah, kita nak hantar bahan promosi itu bukan hanya sekali, bukan 2 kali, bukan 3 kali, kita mahu 5 kali. 5 hingga 12 kali kerana data tadi 80%. Apa sebenarnya gist yang kita dapat daripada data itu? Gist yang kita dapat daripada data yang dikongsikan tadi adalah mereka ini, prospek ini membeli daripada penjual. Ini kajian yang berbeza, tapi saya bawa data ini atas kesimpulan kepada maklumat tadi. Prospek membeli atas sebab mereka suka, like, know and trust. Mereka suka, mereka kenal kita dan mereka percaya kita. Ini yang akan meningkatkan possibility untuk mereka membeli, prospek membeli. Itu yang sampai kepada 80%. Kalau hantar satu je bahan promotion, dia pun tak kenal kita, produk apa yang promote pun dia tak pernah tahu, jadi susah sikit nak buat sebab tak ada this component like, know and trust ini. Maka jadi target kita adalah untuk bina like, trust, know and trust. Dan benda ini hanya boleh dan boleh dibina melalui follow up. Apa itu follow up? Follow up tadilah yang tadi dia hantar 5 email, hantar 2 email, 3 email, 4 email, 5 email. Dan melalui follow up inilah akan bina di 3 part ni, like, know and trust. Jadi apa saja bahan promosi anda, gerak kerja promosi anda, fokuskan kepada untuk bina 3 benda ini. Kerana inilah behavior pembeli untuk membeli barang. Mereka mesti ada part ni. Jadi kita kena rangka sekuen tu dan itulah yang kita akan kongsikan pada malam ini. Bagaimana nak rangka sekuen untuk bina like, untuk bina know and terus bina trust yang mana menghasilkan, kalau ikut data tadi, 80% possibility untuk mereka membeli. Okey? Kalau ada soalan boleh terus type di situ lah. Okey, ini satu lagi masalah. Data tadi dah dikatakan bahawa sale lebih mudah terhasil jika ada follow up. Tetapi ini data yang lain, banyak data maknanya sebab PUIM ni dia banyak data, jadi saya kongsikan data-data daripada PUIM lah. Jadi untuk anda, jadi anda bertuah lah pada malam ini ataupun bertuah, selalu bertuah lah kalau ikut webinar PUIM memang selalu bertuah sebab banyak data. Kita bukan PUIM, dia as a capacity society punya base. Jadi dia banyak data, jadi kita kongsikan sikit-sikit data kepada anda. Data ni sebenarnya teori sebenarnya. Bukan teori, dia data. Dia benda ni yang biasa dibuat oleh penjual-penjual, dia nak jual data, dia tak jual data, dia jual action plan. Tetapi kita pergi belakang ataupun go deep sikit, kita berikan data kepada anda, atas anda untuk tafsirkan data itu bagaimana dan laksanakan kesimpulan-kesimpulan di atas tindakan anda lah. Jadi kita dah kongsi tadi data kena follow up sehingga 5 hingga 12 kali untuk hasilkan 80% jualan. Tapi data peniaga, 48% peniaga tidak follow up langsung. Maknanya dia hantar sekali promotion ataupun dia buat sekali promotion dah tak ada follow up, habis. Putus asa. Okey. Baik sikit. 25% peniaga buat 2 kali follow up, lepas tu stop. Ini baik sikit lah daripada yang satu tadi, daripada 48% tadi. Buat sekali dah sudahlah, tak ada orang, dia tak nak beli. Dia tak nak beli sudahlah. Ini takdir Allah SWT, dia memang tak beli. Jadi kita cari orang lain, macam tu lah, lebih kurang lah. Okey. Jadi 25% peniaga buat 2 kali follow up, kemudian berhenti. 12% peniaga buat 3 kali follow up dan kemudian berhenti. Hanya 10% buat lebih 3 kali follow up. Kita tak pasti. Dia ini banyak, kalau nak dibuat kajian dia lebih sikit lah. Kenapa orang tak buat follow up? Itu satu isu. Kenapa buat 2 kali follow up? Itu satu isu. Kalau dia sama ada dia tak dapat data ini ataupun data ini diabaikan. Kalau anda ingat data tadi, kita kalau buat sekali follow up 2% saja conversion, 2 kali follow up 3%, yang menghasilkan jualan mesti 5 follow up. Tetapi kalau ikut data ini pula, yang buat follow up tu yang lebih 3 kali follow up tu hanya 10% daripada peniaga. Maksudnya kalau daripada 100 orang peniaga ni 10 orang je yang buat 3 kali follow up.
Siapa yang malas? Oh, itu persoalan dia. Okay, ini something to ponder lah. Kita throw out data untuk anda fikir, untuk anda tengok, dan untuk anda buat kesimpulan dan hasilkan dalam tindakan anda lah. Persoalan yang dalam box biru itu susahkah buat follow up? Susah nak buat follow up. Kalau dulu, kalau direct selling lah, saya tak pernah direct selling, cuma contoh lah. Direct selling ataupun yang dulu yang dia buat call, telemarketer kan, call lah, itu pun part of follow up. Dulu mungkin susah lah, kalau guna telefon memang susah, orang benci. Saya pun tak suka dengan telemarketer ni. Kan kalau anda tengok kat Facebook kan ramai yang share telemarketer Telkom, Telkom ke apa yang jual insurans lagi bulan ni, jual insurans, kemudian dipermain-mainkan ya. Kan dia buat rakaman, dia boleh ragging pula telemarketer tu kan. Mana dia dalam kita tak suka pun telemarketer ni. Jadi ini isu kalau kita buat offline atau offline punya follow up lah. Kita jumpa dia, kita telefon, ini offline. Tetapi online ini kelebihan kita. Kita tak perlu nak tebal muka buat follow up, tak perlu. Orang tak buat follow up ni sebab isu dia, kalau offline isu tebal muka, malu lah nak pergi orang dah tak nak, sudah lah macam tu kan. Tapi dalam online kita tak payah tebal muka sebab kita ada tool, cara yang lebih mudah, cara yang lebih senang, cara yang tak membuatkan orang meluat dengan kita. Iaitu ditulis di sini adalah dengan menggunakan autoresponder. Boom! Autoresponder menyelesaikan masalah follow up itu. Okey? Siapa yang berminat lah nak tahu lebih lanjut tentang autoresponder, kita boleh slide ni. Memang anda boleh tengok slide saya ada 21. Tetapi bergantunglah, kalau ramai nak tahu kita teruskan, ramai tak tahu keep dia 3-4 lah. Jadi kalau boleh saya dapatkan sikit banyak feedback daripada chatting di sini. Tolong share print tak nampak sabut. Okey. Ini nanti kalau banyak soalan kat itu, kalau berkaitan dengan slide rakaman tu boleh tanyalah itu Tuan Presiden ataupun executive akan jawab pada itu. Itu di luar bidang saya berkongsi dia dengan anda malam ni. Okey. Okey, kita sambung sikit. Okey, banyak feedback. Okey, kita sambung autoresponder sebagai pembantu jualan. Bagaimana nak menggunakan autoresponder itu sebagai pembantu jualan? Saya katakan tadi, untuk kita, isu dia adalah buat follow up tadi. Bagaimana nak buat follow up? Sebab kalau offline itu isu tebal muka, isu kemudian disebut autoresponder, tak tahu pula macam mana nak guna autoresponder. Bagaimana autoresponder itu boleh dioptimasikan ataupun boleh dimanipulasikan ataupun boleh digunakan, dimanfaatkan untuk melaksanakan follow up yang menghasilkan jualan sehingga 80% tadi, dan menghasilkan 3 benda penting tadi, like, know and trust yang saya kongsikan tadi. Jadi bagaimana nak menggunakan autoresponder itu, saya kongsikan sikit sini. Yang pertama sekali, langkah yang pertama, anda tulis sikit. Langkah yang pertama, anda buat set ayat jualan dalam bentuk email. Karanglah email untuk mempromosikan apa yang anda nak promosikan itu. Ini kena belajar sikit, kena belajar tentang bagaimana buat ayat jualan, bagaimana nak promosi. Tapi key pentingnya yang pertama sekali, saya ringkasnya, anda study lah dulu produk tu apa benda. Kan, jadi anda tahu features produk tu, apa benda yang diselesaikan oleh produk itu. Jadi anda bina, anda punya ayat jualan daripada produk, informasi daripada produk itu sendiri. Kemudian kunci dia adalah anda boleh terus bertanya, atau biasalah kalau produk digital biasanya dia sediakan marketing punya tool atau marketing punya information, anda boleh ambil itulah. Dan anda olah balik, buat set ayat jualan dalam bentuk email dan buatlah sehingga 7 email, 5 hingga 7 email. Sebab apa 5 dan 7 email? 5 hingga 7 email. Sebab data tadi yang dikongsikan tadi, follow up yang dilakukan sehingga 5 hingga 12% bakal menghasilkan 80% kemudian berbeza dengan hanya 1 ataupun 2 saja pula. Jadi untuk permulaan yang baik, ikutlah data yang telah dikongsikan, seluruh dunia punya data ni, buatlah 5 hingga 7 email. Sekarang email,
untuk promosi. Nanti saya akan kongsikan sikit lah sikun email yang bagaimana. Dan kemudian anda buat susun aturan penghantaran di autoresponder anda. Pada hari pertama bila dia opt-in tu, nanti saya kongsikan, mungkin ada yang tahu opt-in berapa, mungkin ada yang belum tahu. Tapi cara ni saya kongsi sedikit contoh kat sini. Kat situ kalau mungkin boleh nampak, rasa cik-cik. Contoh ni salah satu kempen yang saya buat untuk promosi temuduga. Produk tentang temuduga kerajaan. Bila dia opt-in, hari yang pertama tu dia dapat satu email. Ini ada lebih kurang 4, 5, 6, 8 sikun dan saya susun. Orang itu akan dapat email pada hari pertama, hari kedua. Kemudian dia selang sikit pada hari keempat, 5. Kemudian dia selang sikit-sikit lah. Itu atas kita lah. Ada teknik dia lah kalau nak dikongsikan. Tetapi begitulah caranya, anda tulis email dan anda susun pada autoresponder. Itu fungsi autoresponder. Hanya boleh dilakukan di autoresponder yang mana kita set ini bahan promosi ini saya buat ni daripada tahun lepas. Awal tahun lepas, awal 2013 dan dia still running hingga sekarang dan masih menghasilkan jualan. Mana setiap kali prospek baru masuk, dia dapatlah 8 email ni. Padahal email ni saya buat dulu dah setahun lebih dah. Tapi kalau dia opt-in malam ni, dia dapat lagi 8 email ni tunggulah 3 dalam tempoh this month 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 hari. 9 hari dia akan dapat email daripada saya, 8 email daripada saya. Itu yang kita katakan automasi tadi. Kita automate je. Kita dah buat sekali memang susah sikit lah nak buat. First time nak buat susah sikit lah. Nak kena buat 5 email, 7 email, 8 email. Susah sikit lah. Tapi susah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Itulah pepatah Melayu kan. Okey. Susah sekali, kemudian kita biar ya, dia jalan autopilot. Itu fungsi autoresponder yang saya boleh kongsikan kepada anda. Jadi inilah caranya buat follow up. Itu nama dia follow up. 8 email, sikun email yang anda nampak pada gambar di bawah itu adalah follow up. Objektif dia adalah untuk bina like, trust, like, know and trust. Nanti kalau anda boleh tengok sikit beberapa tajuk tu, saya cerita semua tu tentang kesilapan, tapi dalam bentuk yang berbeza. Sebagai maklumat. Ada strategi lah bagaimana nak menyusun follow up email tu. Okey. Ada yang nak tahu ke strategi itu? Adakah yang nak tahu? Anda boleh kongsi. Anda boleh buat komen di sebelah itu. Okey, Shankar saya nak tahu. Hasmi B saya nak tahu. Okey, saya teruskan lah. Nanti kita akan kongsikan sikun itu. Kalau yang hadir pada 2 webinar yang lepas, kita ada kongsikan sedikit tentang sikun email tersebut. Malam ni saya kongsikan sikit lagi lah. Okey. Okey, ini adalah autoresponder. Yang tanya tadi, autoresponder itu apa? Autoresponder itu adalah satu tool, yang mana tool itu adalah tools yang berbayar lah. Ada juga yang percuma, ada yang bayar. Saya senaraikan di sini beberapa autoresponder yang biasa digunakan dan dipercayai dan ada reputasi yang bagus. Anda kena buat sikit research kat sini. Tapi kalau ada yang nak bertanya, saya boleh je jawab. Anda boleh tanya lagi di penghujung nanti pun anda boleh tanya. Cuma ini adalah list of autoresponder yang mana anda boleh buat catatan dan anda boleh tengok di website. Jadi Google je lah, mailchimp.com, getrespond.com, aweber.com, icontact.com, infusionsoft.com. Ini mahal sikit lah, high class. trafficwave.com, uprish.com. Anda buat sikit banyak kajian sikit tentang autoresponder ini. Tapi semua ini adalah autoresponder yang digunakan oleh kebanyakan pemasaran internet dan juga syarikat-syarikat yang besar lah yang menjalankan pemasaran email. Okey, anda buat catatan sikit. Kalau tanya, Persatuan Usahawan Internet menggunakan MailChimp yang ke depan, ke atas. Dan saya juga selalu cakap kalau orang tanya autoresponder apa, kalau anda tengok autoresponder satu Malaysia tu kan, yang Datuk Seri Najib hantar email tu, cuba anda pergi kat bawah tu, anda cuba anda klik kepada share email. Anda akan nampak dia bawa kepada MailChimp guna share. Maknanya dia email yang dihantar oleh Datuk Seri Najib satu Malaysia itu menggunakan MailChimp.
PUIM juga menggunakan mesin tapi dia mahal sikit lah, tapi dia high class lah, dia katakan high class lah. Sebab Datuk Najib guna, PUIM pun guna, saya tak guna lah, saya guna yang lain. Saya guna get response, saya guna appraise, saya guna traffic wave, dan ada lagi dua autoresponder yang saya tak sarai kat sini lah sebab tak open tak stabil. Ini adalah autoresponder stabil tapi ada isu sikit lah. Minggu lepas atau bulan lepas kan isu hacking Weber dan juga get response kena hack, itu biasalah. Tapi autoresponder ini adalah autoresponder yang dah lama dan survive dalam industri. Di hack itu biasa, yang penting dia hack dan dia tak mampus terus, ataupun dia tak mati terus, dia hidup balik, dia recover dan terus jalan. Isu ni kena hack kemudian hilang terus, itu satu isu pula. Tapi ini dia hack dan dia still hidup dan recover balik. Yang baru ni yang kena paling latest lagi respon lah, dah kena dah itu kena semula. Weber pun sama juga. Okay. Okay, ini saya kongsikan sikit lah. Dah ada autoresponder, anda dah tahu anda nak buat follow up. Kita nak autoresponder itu untuk kita manfaatkan follow up. Tetapi langkah yang paling utama adalah anda kena ada laman untuk anda kumpulkan anda punya prospek. Kalau prospek tak masuk dalam autoresponder anda, follow up anda tak jalan. Tak ada manfaat, follow up itu tak berguna. Defeat the purpose. Okay. Tak berguna. Jadi langkah utama adalah kena collect email ataupun kumpulkan database anda. Untuk kumpul database, langkah pertama adalah bina page. Kita panggil squeeze page lah. Squeeze page ataupun landing page. Saya tak cerita detail tadi sebab kita dah cerita pada webinar yang lepas. Sikit banyak. Untuk yang first time datang, saya ada yang first time datang kan. Dia adalah laman yang kalau biasa anda nampak tu dia bagi ebook ke, video ke, dia bagi something yang mana anda kena masukkan nama, kena masukkan email dan dia akan hantar kepada email anda. Itu adalah kita panggil laman, page ataupun landing page untuk kumpul lead tu. Okay? Jadi dalam komponen itu saya akan kongsi kepada anda apa yang perlu ada dalam komponen itu. Untuk mudah anda boleh google aja squeeze page ataupun squeeze page template dan sebagainya lah. Jadi itu adalah di mana anda boleh dapat squeeze page. Tapi squeeze page itu yang pertama sekali anda mesti ada komponen, core komponen dia adalah benda yang anda nak bagi tu lah. Kita panggil bribe lah. Kita tak lah kata keluar. Kita kata betul hadiah ataupun tukaran nilai untuk anda dapat, untuk dia bagi kepada anda nama dan juga email anda nak bagi apa. Dia nak download apa. Okay? Jadi benda itu anda kena ada lah. Tetapi bagaimana nak buat komponen itu, sama ada ini ebook ke, video ke, newsletter ke, software ke dan sebagainya. Bagaimana nak buat komponen ini, komponen rasuah, komponen bribe yang orang nak download ataupun yang prospek anda nak download. Anda kena kenal prospek, itu point penting. Anda kena kenal prospek anda. Anda nak prospek anda ni lelaki ke perempuan ke? Tapi nak kenal prospek, apa anda punya produk, sama ada produk itu produk anda ke, produk affiliate ke, contoh yang paling mudah selalu saya bagi, contoh penjual kosmetik. Kosmetik pemutih untuk perempuan, kan banyak yang produk baru keluar apa, ibu putih lah sebelum ni. Apa yang, satu nama ni, apa nama, Danish. Produk tu apa nama? Saya pun tak ingat lah. Tak ingatlah produk daripada Indonesia lah, dia jadi model dan sebagainya. Itu produk perempuan lah, produk kecantikan ataupun produk pemutihan perempuan. Jadi untuk produk pemutihan perempuan atau produk kecantikan perempuan, prospeknya mestilah perempuan, bukan lelaki. Adalah lelaki beli untuk teman wanita, untuk isteri dan sebagainya, tetapi prospek yang besar adalah perempuan. Tanaka powder, sebutnya Tanaka contoh lah, bukan saya promote Tanaka, cuma saya teringat masa tu produk yang agak hot adalah Tanaka, kemudian ada Nora Danish, itulah. Kemudian sekarang ni yang hot tentang produk yang lebih kurang lagi, ibu putih tu, tak silap saya, ibu putih, banyak scam dekat PUIM tu. Ok, kesian, AJK PUIM, dia padam iklan dia dekat PUIM tu. Ok,
Okey, jadi produk tentang kecantikan ni contoh, produk kecantikan prospek anda mestilah wanita. Kemudian anda define produk ini untuk umur yang berapa? Umur 20-an ke, 30-an ke, 40-an ke, 50-an ke. Maksudnya kalau produk kecantikan yang buang-buang kedut tu, mestilah orang yang berkedut. Orang yang berkedut ni takkanlah umur 20 tahun dah berkedut kan. Jadi prospek anda itu ada kena define. Kenali prospek anda tahu apa masalah mereka dan bagaimana untuk mereka menyelesaikan masalah mereka itu sekarang. Menyelesaikan segera. Maksudnya anda buat komponen yang mana boleh menyelesaikan masalah mereka itu sekarang. Dengan segera. Cara ni adalah anda kenal prospek, anda tahu masalah dan tahu bagaimana produk anda itu ada value untuk menyelesaikan masalah mereka. Yang itu anda jadikan komponen as a bright dengan komponen. Contoh produk kecantikan, mungkin anda boleh buat video tutorial bagaimana. Saya sebenarnya baru ni minggu lepas lah, saya baru tahu rupanya nak pakai pencuci muka. Pencuci muka lah untuk lelaki ke perempuan. Rupanya kita kena bancuh dia di tangan. Kita macam garu-garu supaya dia menghasilkan buih, barulah kita letakkan di wajah. Saya baru tahu benda tu. Sebenarnya saya pencuci muka saya calikkan sikit tak pipi kanan, pipi kiri, dahi sikit, hidung sikit, dagu sikit kan. Rupanya dia kena bancuh ataupun kita main adun, kita campur air sikit, hasilkan buih, barulah kita letak buih tu kat muka. Oh okey. Itu kita rasa benda tu simple kan. Orang yang tahu simple, tapi untuk saya yang baru tahu, saya tahu pun daripada promoter tu, wah saya beli pencuci muka, promoter tu kata okey caranya macam ni. Oh okey. Jadi saya pun belajar something dari situ. Jadi benda-benda itu adalah something yang valuable kepada prospek. Anda hasilkan e-book, video ke newsletter ke something apa yang valuable kepada prospek. Contoh produk kecantikan tadi anda buat video tutorial ke, e-book tutorial ke, sampel percuma ke. Benda itu something yang untuk mereka masukkan nama dan email mereka kepada anda. Jadi anda tukarkan sesuatu kepada mereka, berikan sesuatu kepada mereka yang mana mereka boleh manfaatkan untuk menyelesaikan masalah mereka sekarang dengan segera, kalau boleh. Okay? Anda define benda itu sebagai something yang very, very valuable. Cara nak kenal valuable, tak valuable tu anda kena kenal prospek, tahu masalah mereka macam mana. Apa nak survey ke, nak communicate dengan mereka. Itu terpulang pada anda lah. Buat sedikit. Jangan just ambil je produk PLR ke, produk tah mana-mana, produk mana-mana lah anda just bagi, anda untuk kumpul list. Kita tak nak list yang banyak. Kita nak list yang targeted kepada produk anda ataupun benda niche anda yang anda nak promosi. Itu yang paling penting. Itu yang paling bernilai. Okey. Yang kedua, promosi. Tadi page dah siapkan, anda dah siap anda punya komponen bright itu, anda dah kenal anda punya prospek. Ini sikit untuk promosi. Kenapa anda kena kenal promosi? Yang tadi dalam skop untuk anda hasilkan komponen bright itu, komponen ataupun komponen untuk mereka tukar nilai dengan nama dan email, anda kena kenal juga apa masalah mereka. Tetapi yang kedua ini promosi juga sama. Anda nak bawa pelawat ke anda punya laman tadi yang dah siap tadi, dah masuk ke autoresponder form tadi kan. Saya tak define, saya tak cakap kepada anda tadi. Page tadi adalah anda ada bright, anda ada sikit ayat, anda ada call to action, anda ada apa nama autoresponder form, ada nama ni. Itulah kita tak bisa detail, tapi itulah page. Okey. Yang kedua dah siap page, anda kena buat promotion untuk bawa pelawat masuk kepada page anda. Dan pelawat itu mestilah pelawat yang tepat. Sama dengan isu macam saya cakap tadi, kalau jual produk kecantikan, kita nak prospek itu adalah lelaki atau perempuan, bukan lelaki. Jadi anda kena define juga pelawat anda, umurnya berapa, jantinanya apa, minatnya apa, masalahnya apa. Kerana kalau promosi itu berbayar di Facebook lah contoh, anda boleh define, anda nak iklan ini kepada lelaki ke perempuan, pada umurnya berapa, tahap pendidikannya berapa, itu anda boleh define semua itu. Jadi data-data ini adalah penting untuk anda buat promosi. Kalau anda ada pergi promosi je, secara general ada rugi. Rugi kerana iklan anda dilihat oleh mereka yang bukan anda punya target prospect. Jadi bila iklan tu terview dekat orang yang tak berkaitan ini, dia pun kadang klik, kadang kemungkinan besar tak klik lah. Kalau dia klik pun kita menanggung rugi sebab dia bukan prospect. Rugi. Okay? Jadi nak promosi, ini adalah key untuk promotion. Anda still kena buat sedikit kajian yang mendalam, sikit banyak kajian yang mendalam untuk kenal juga anda punya prospek
Daripada prospek itu anda define anda punya bride tadi, daripada prospek itu anda define anda punya pelawat. Ada dua benda berbeza. Satu untuk hasilkan bride yang bernilai, yang valuable. Yang kedua untuk anda hasilkan buat campaign promotion untuk tarik pelawat. Okey, jadi itu yang penting tadi. Kenal pelawat, untuk dapat pelawat yang tepat kena define. Okey, dapat cuba. Saya bagi surface ni, tapi surface pun ini core yang penting untuk anda. Okey. Tadi kalau periklanan berbayar lah. Ini kalau periklanan percuma. Kalau periklanan percuma, bagaimana anda nak dapat mereka yang targeted, mereka yang tepat prospek anda tadi. Kalau periklanan percuma biasanya di Facebook, di forum, di posting forum lah, dekat forum. Anda boleh trigger, anda kena trigger problem yang lead kepada discussion. Dalam promosi ataupun dalam promotion, apa kita kata goal, nugget adalah benda yang orang sembang. Benda yang orang sembang. Itu data yang kita dapat lah. Sebab itu saya pun dalam saya penulis, kita ada forum. Daripada forum itulah kita punya team keluarkan banyak produk daripada forum itu. Hasil daripada mereka sembang kat itu, mereka sharing kat itu. Dan hasil daripada itu, kita dapat banyak info. Saya sebagai product owner lah, pengelola produk, kita dapat banyak info. Anda juga akan buat benda yang sama. Kalau anda tak ada forum ini, anda masuk forum orang lain pun, anda buat something, satu track yang trigger discussion. Masukkan problem yang lead to discussion. Kita nak mereka bersembang. Bila mereka bersembang, baru keluar kemahuan mereka, masalah mereka, kehendak mereka, apa yang mereka perlukan untuk menyelesaikan masalah. Itu tugas kita. Tugas anda adalah trigger problem yang lead to discussion. Duitnya di mana? Duitnya adalah pada anda apabila anda provide solution. Kalau boleh, solution kita adalah anda punya page tadi. Ingat tak page tadi? Page tadi kita dah define problem orang apa benda-benda dan kita dah hasilkan satu solution yang mereka kena bagi nama, mereka kena bagi email untuk dapat that solution. Kita dah page tu, cuma kita masuk je kat Facebook, kita masuk ke forum, kita trigger orang konon-konon ada masalah baru ni. Padahal kita dah ada solution dia, cuma kita trigger je. Trigger untuk problem dan lead to discussion. Flow dia adalah bawa kepada page yang provide solution. Page yang kita buat adalah describe dengan post tu. Okay? Sama juga, ini dalam skop periklanan percuma. Di Facebook ke, di forum post, itu caranya. Kalau di blog post, anda buat artikel yang bernilai tinggi lah, valuable, sama je yang menyelesaikan masalah lah. Itu di blog post. Saya tak cakap lah tentang SEO ke apa, tapi ini adalah basic core, asas, komponen asas dalam periklanan percuma. Okey, nampak? Dapat point? Yang ketiga, kalau kita cakap tentang pemasaran email kan, kita cakap tentang tulis email lah. Tadi anda dah dapat, anda dah bina, anda punya lead page, ataupun squeeze page tadi, kemudian anda dah bawa pelawat melalui periklanan berbayar, periklanan percuma, mereka dah masuk dalam database itu, kemudian anda kena menulis email, tulis email that sequence yang kita cakap tadi. Sama ada, anda dah ada database kan, anda dah ada database, sama ada anda nak tulis email untuk short term email ataupun sekali broadcast untuk dapatkan sales, promote lah, short promotion, ataupun anda nak buat long term yang follow up ni. Long term inilah follow up. Yang mana anda kena buat sequence email, anda set sequence dalam masa email. Dan pada long term inilah yang bina relationship, trust, credibility yang bawa kepada sales and more sales. Ini semua yang merangkumi komponen know, like, know and trust. Okay? Like, know and trust. Nak bina tiga komponen ini harus kepada email sequence yang anda bina relationship. Anda bina trust dan credibility anda. Apabila semua benda ini tercangkum ataupun menjadi, yang kita menjadi, masa itulah baru dia datang sales and more sales. Kalau short term tadi kita nak jualan sahaja, tapi bila kita dah buat this kind of sequence tadi,
kita dah bina like tadi, trust tadi, know and trust tadi, dan credibility kita juga meningkat pada masa itu. Amat mudah, sangat mudah, agak mudah lah, mudah dan agak mudah untuk anda melakukan sales dan sales yang berikutnya lah, sales and more sales. Sebab itu ramai orang kata apa, so called newbie lah kata. Mana lah aku ni jualan susah now lah nak buat jualan kan. Tapi kalau Muaz ni kan, hantar email je ada jualan, contoh lah kan, contoh. Email je jualan. Cabaran ni buat jualan, cabaran minggu depan jualan lagi, cabaran minggu depan jualan lagi. Itu keluhan itu kerana rahsia Muaz tadi tu adalah pada bagaimana dia membina trust tadi dengan dia punya subscriber. Dan anda juga boleh buat macam tu. Inilah kunci yang saya kongsikan kepada anda. Bina database, define prospect, set up email, follow up sequence email untuk anda bina relationship, anda bina anda punya trust, sekaligus credibility anda naik. Bila mana anda hantar promotion, mereka dah percaya ke anda, mereka dah taksub kepada anda ni, senang-senang aja membeli. Menjadi pilihan utama untuk beli. Okey? Itu tujuan kita. Kalau anda boleh capai tahap itu, saya cakap syabas untuk anda. Kita ucapkan syabas in advance kepada anda. Itu kita punya tujuan pada malam ini. Okey? Sekarang anda dapat sesuatu daripada 3 komponen itu. Ada sikit tambahan lah dalam 4 tulis email ni. Ada lagi saya nak tahu ni? Saya nak tamatkan kita punya webinar lah. Dan saya lebih suka pada long term. Betul, kita target pada long term. Okey, kalau ada soalan boleh tanya soalan dulu sebelum kita sama ada saya nak teruskan ataupun kita akan terus kepada komponen ini masih dalam komponen penulisan email. Cuma saya rasa tak perlu sentuh tentang penulisan email sebab dia pergi sedikit dalam sikit. Okey, terima kasih kepada feedback Tok Putih. Tok Putih ni banyak kali webinar ni boleh ikut. 5 star lah, Dino, Najmi. Okey lah, at least saya tahulah masih ada yang follow dan masih ada yang berminat. Okey, penting, itu pentingnya feedback. Saya tengok dah ada 58 attendees kita pada malam ni, agak ramai sebenarnya pada malam ni. Okey, dalam penulisan email saya pergi saya ringkas lah. Tadi saya cakap betul nak tulis sequence email dan short term dan long term dan sebagainya tadi. Anda untuk direct promotion, anda boleh gunakan fungsi broadcast. Ini semua dalam autoresponder. Dalam autoresponder itu ada fungsi broadcast ataupun blast ataupun dia panggil newsletter. Sama juga. Dia bergantung kepada autoresponder itulah. Tapi istilah dia ataupun term yang digunakan adalah broadcast, blast, newsletter. Newsletter dalam dia respon. Cara ataupun bila nak buat guna fungsi ini, fungsi broadcast ini adalah ketika mana anda ada promotion, sama ada kupon ke, promotion yang khas ke, ataupun birthday kupon ke, yang seakan itulah. Dan pada ketika ini anda gunakan fungsi pada anda punya direct promotion broadcast. Kalau nak direct promo, guna je fungsi broadcast. Anda dah ada database tadi kan, anda dah kumpul database pada step first tadi, step second page anda dah siap tadi, database dah start masuk, anda boleh terus. Kalau untuk direct promo, anda boleh terus broadcast lah. Kemudian anda juga boleh gunakan strategi penulisan email untuk anda nurture dulu. Nurture ni lebih kurang kita, macam mana kita kata, dia primary objective dia adalah untuk anda bina relationship. Secondary objective, earn money. Money come later. Tapi money and money ya. Lepas itu, first primary objective, anda dah bina relationship. Anda bina relationship tu dah ada tiga komponen tadi, like, know and trust. Dah kenal anda, dia dah percaya anda pada ketika itu, relationship anda dah terbina dan senang untuk anda earn money. Ataupun anda boleh juga gunakan strategi hybrid. Hybrid itu adalah anda cantumkan direct promotion dan juga strategi nurturing tu lah. Saya tak pergi detail sangat lah Pak ini sikit detail. Tapi kalau untuk target kita malam ni, target saya malam ni adalah penyampaian untuk anda nampak the whole picture of this pemasaran email
Bagaimana menggunakan autoresponder? Ini dah go deep sikit lah. Okay, anda boleh gunakan direct promo. Cuma saya nak maklum kepada anda, dalam strategi penulisan email, kita ada strategi teknik direct promo, strategi nurturing, strategi hybrid. Itu untuk makluman anda lah. Untuk makluman anda. Dan banyak lagi strategi yang lain. Ini contoh direct promotion. Saya bagi contoh lah untuk mudah kita faham. Direct promo, contoh email yang pertama. Anda kenalkan diri atau brand anda terlebih dahulu sebelum terus kepada direct promotion. Contoh ayat promotion pada email tadi tu, lepas anda dah kenalkan diri anda tadi, kenalkan diri, jangan terus promote. Sebab terus promote itu anda tak nampak, anda tak gina pada relationship tadi tu. Itu dah keluar daripada kita punya strategi ataupun pendekatan yang saya cuba utarakan berkenaan dengan anda. Contoh direct promo tadi adalah peluang terhad promosi kepada produk X ini, produk X untuk minggu ini 70% diskaun, choose the link. Ini direct promotion. Cuma ayat itu anda boleh ubah lah. Cuma saya nak maklumkan bagaimana contoh direct promotion. Begini direct promotion. Anda tidak mahu terlepas promosi ini, produk X ini dijual kepada 3,321 orang yang harga 500. Untuk anda hari ini miliki dengan harga diskaun 70%, masukkan kod kupon dalam borang di sini. Itu direct promotion. Contoh direct promotion. Okey, nampak? Saya nak bagi anda nampak sikit lah bagaimana cara ini. Strategi yang kedua tadi, cara teknik atau pendekatan yang kedua tadi adalah berkaitan dengan nurturing. Jadi saya bagi contoh beberapa email lah. 10 email. 10 template email dalam strategi nurturing. Nurturing ni dia skop yang panjang. Dia long term punya strategi. Pendekatan long term punya follow up sequence kita buat. Hingga 10 email. Kalau nak guna strategi ini, dia mesti at least 5 email supaya dia mencapai apa yang research di awal tadi saya kongsikan tadi. 5 hingga 12 email bakal menghasilkan anda potensi untuk anda convert 80% daripada prospek anda. Okay? Jadi kita go lebih ke 5. At least 5 lebih ke 5. Ada pertama anda kenalkan diri atau brand anda. Email yang kedua kepada saya ringkas dia untuk ni sebagai satu untuk anda trigger anda punya mind ataupun anda dapat sikit idea tentang bagaimana orang kata strategi nurturing email ni. Inilah cara ni. Email yang kedua, keempat anda bagi value dan kemudian anda bagi solve problem. Email yang kelima anda hantarkan promo. Email yang keenam anda hantarkan promotion dan juga bonus. Email yang 7 ke 8 anda solve problem. Dia anda bagi value sebenarnya. Nurturing ni anda bagi value dan anda hook relationship itu. Dia rasa anda bernilai email anda itu ada value yang tinggi, yang mana dia suka untuk baca email anda, dia suka untuk buka email anda. Sebab anda dikenali dalam proses nurturing, memberi informasi dan menyelesaikan masalah mereka. Okey? Ini sequence, 10 sequence nurturing yang saya biasa guna lah. Promo, bonus, value. Value, promo, bonus. Value, promo, bonus. Value, itu tukar-tukar. Value, promo. Value, promo, bonus. Kemudian bagi value balik. Bila anda dapat promotion, kebiasaannya, kita pun, anda lah. Saya bagi contoh saya. Saya bila saya dapat promotion, okay, first time promotion okay. Second time promotion dia ada sedikit luka lah. Kalau kita tak nak beli, lepas tu orang tu duk promote je. Kita jadi macam sikit luka lah. Luka dalamannya. Luka di hati saya pun tahu kan. Okay, jadi kita ubat balik luka itu dengan bagi sikit value lah untuk dia. Solve the problem untuk dia. Okay, ini kaedah ataupun pendekatan menjaga hubungan. Ini politik pendekatan. Okay, ini strategi. Saya kongsi kepada anda, saya ringkas lah. Okay, dapat Saya bagi anda 30 second kalau siapa nak tanya. Okey, ini saya bagi contoh sequence yang disusun. Tadi saya dah bagi satu contoh dalam satu autoresponder. Ini autoresponder yang lain pula. Anda tengok bagaimana sequence disusun. Dalam autoresponder, anda boleh set beginilah. Ini contoh. Kalau siapa yang belum pernah guna autoresponder, ini contoh. Anda boleh set hari pertama dia masuk, dia dapat apa.
Hari kedua dia dapat apa, hari ketiga dia dapat apa, dan anda boleh set dia punya schedule, anda boleh schedule email itu. Ini yang saya katakan tadi, yang first saya tunjuk tadi, saya dah tulis email tu awal tahun yang lepas. Ya, tapi yang ini saya boleh tulis tahun ni. Tapi awal tahun ni dan dia masih berjalan. Saya dah set dalam autoresponder, mereka yang masuk ini akan dapat this kind of email. Ini adalah follow up, sequence. Saya pastikan dalam setiap kita punya list, saya akan ada at least 5, at least kurang-kurangnya 5 atau lebih. Ini ada 2, 3, 6, 9. Jadi 8 kan? 8, ini 9. Lebih 5 sebab data kajian yang tunjukkan mesti lebih 5. 5 hingga 12 email akan membina trust. Like, trust, no tadi, relationship tadi, yang mana akhirnya akan membina credibility anda sendiri dan mereka percaya dan senang dengan anda. Kalian tengok ini kebanyakannya banyak value je ni. Ini dalam niche kerjaya graduan. Ini saya punya main niche lah dalam kerjaya graduan. Ini adalah contoh sequence ini yang saya dah tetap dan saya dah buat sequence. Saya tunjuk ini atas tujuan untuk anda nampak apa benda lah yang Muaz cakap sequence lah, follow up lah. Inilah yang saya cakap. Ini adalah sequence follow up. Yang mana kita dah pre-plan bila dia boleh terima email ni, dia dah masuk kita punya page tadi. Hari pertama ini email dia, immediate next run. Dia dah masuk email pertama, masukkan nama dan email, dia dah sahkan email, dia terus dapat that one. Download 27 sebab gagal. Esoknya dia akan dapat email kerja kerajaan sudah sedia. Esoknya pula, STA atau STA, kemudian esoknya tu dia tak dapat email. Dia pun bosan hari-hari email lah. Jadi cuti atas anda lah. Atas anda. Cuma kalau ikut maklumat ataupun biasa yang kita terima pakai, saya kongsikan pada webinar yang lepas, anda mesti hantar lepas dia masuk tu dengan cepat hantar email dalam tempoh 10 hari atau 2 minggu lah, 14 hari. 14 hari tu dia dah dapat lebih kurang 5 ataupun 6 email daripada anda. Sebab apa? Kajian, ini kajian yang kita dah kongsikan pada webinar lepas. Kajian yang dilakukan bila orang ni dia masukkan email, dia tengah panas lagi. Kalau anda follow up lambat ataupun anda promote kali follow up minggu depan. Jadi dia dah kita panggil dia dah intact dengan anda tu dah loose sikit dah. Jadi anda kena cepat. Follow up dia cepat. Sebab itu email yang pertama ni immediate next run. Esok dah hantar email, lusa hantar email, pergi stop juga. Anda kena habiskan 6 sequence within 2 weeks. Ini kajian yang dibuat. Kajian yang dibuat, yang saya dah kongsi minggu lepas, within 10 days to 14 days tu anda kena hantar email kepada dia 6 lah. Ideal dia adalah 6, 5 hingga 6 email. Kalau masih ingat, ada orang kata, banyak sangat hantar email 2 hari sekali. Memang kita nak hantar email hingga mana dia rasa, oh aku tak suka email ni, aku nak unsubscribe. Kita memang suka orang unsubscribe kerana orang yang unsubscribe adalah orang yang bukan kita punya ideal customer. Mana mereka tak berada dalam skop kita itu, kita nak promote kepada mereka yang betul-betul berminat, bukan mereka yang kita panggil freebie seeker. Bukan mereka yang just suka nak download produk yang kita nak bagi tu. Kita nak mereka ini download, mereka appreciate apa yang mereka download, mereka rasa mereka value pada mereka dan mereka appreciate orang yang buat benda tu dan dia suka dapat email daripada kita. Mana kalau kita email dia hari-hari pun dia suka. By the time dia tak suka, dia klik unsubscribe, alhamdulillah kita punya cost dalam autoresponder pun kurang dan kita dah eliminate dia. Dia bukan qualified customer kita. Nampak? Jadi biasa kebiasaan ni saya juga lah dulu. Kalau ada korang unsubscribe daripada autoresponder, oh sedih orang unsubscribe. Tapi saya maklum kongsi kepada anda, mereka yang unsubscribe itu bukan anda punya prospect, bukan anda punya bakal customer. Mereka dah di luar, dah keluar. Jadi bye-bye, tak ada masalah. Jalan kita, fokus kita adalah kita langgan autoresponder. Untuk kita isikan dalam autoresponder itu mereka yang ada potensi mengeluarkan duit daripada poket mereka masuk dalam poket itu. Itu kita punya tujuan. Lantaklah dia nak keluar, dia nak keluar nak asap tu, lantak dia. Dia bukan nak kita punya idea prospect. Okey?
Jadi tadi kita kongsi kepada anda bagaimana anda menggunakan autoresponder, betapa pentingnya autoresponder. Dengan autoresponder itu anda boleh jadikan ianya sebagai pembantu pemasaran anda. Anda set tahun lepas pun dia still running secara automation, anda set awal tahun ini pun dia still running secara automation, saya tunjukkan contoh tadi. Tetapi key dia adalah maksimumkan penggunaan dalam autoresponder dia banyak function untuk anda gunakan. Contoh yang paling penting sekali kalau anda dah ada autoresponder, anda collect general list dan pecahkan kepada customer list dan juga follower list. Okay. Jangan ni kesilapan yang saya sendiri lakukan dululah, tak ada orang ajar. Ada orang ajar ni awal-awal dulu saya kumpul list, dah dapat 1000 list. List ni lah saya promote produk kewangan kat list ni. List ni lepas tu promote produk apa? Produk banyak produk lah dalam list yang sama. Bukan hari, setiap minggu promote. Dah lah setiap minggu promote produk yang beza, promote produk yang niche pun berbeza. Kita panggil general list lah. Itu kesilapan saya lah. Jadi cara yang paling ideal anda dapatkan this kind of list yang besar tadi tu, general list tadi. Anda segmentkan dia, kalau dia dah pernah membeli daripada anda keluarkan dia daripada general list itu. Jangan dia dah beli, anda dah promote lagi produk yang dia dah beli. Okay. Itu sakit hati lah, dia yang sakit hati. Saya pun sakit hati. Aku dah beli lah produk ni, kau promote. Aku lagi buat apa? Macam ni. Jadi kita tak nak. Jadi dalam autoresponder, fungsi anda boleh gunakan adalah daripada general list tu, anda boleh keluarkan dia jadi customer list. Bila dia dah masuk customer list, automatik dia keluar daripada general list. Dia ada function. Itulah. Dia gunakan fungsi autoresponder tadi sama ada segmentation. Ni antara fungsi yang boleh guna untuk buat benda ni, segmentation, chaining, merging dan juga add drop punya rule. Dia masuk kepada campaign A, dia akan automatic unsubscribe daripada campaign B, dia akan terus automatic masuk ke campaign C. Itu semua anda boleh buat chaining, campaign chaining. Jadi anda kena maksimumkan penggunaan autoresponder. Dia sedikit sebanyak technical lah, tapi technical kalau anda serius dalam pemasaran internet, dalam pemasaran email, anda mesti menggunakan autoresponder satu. Bila anda gunakan autoresponder, anda kena maksimumkan penggunaan autoresponder itu sebab manfaat dia sangat besar. Saya dulu tak buat ni benda ni, collect general segmentation apa semua saya tak buat. Saya tahu tu selepas itulah kemudian saya buat, dan bila customer list kita punya layanan kepada customer list ni lebih lagi, dan customer list inilah yang akan memberanakkan lagi kita punya list. Mereka inilah yang akan sentiasa membeli dan membeli kita. Pada ketika ini mereka ni akan jadi, saya kategorikan mereka ni sebagai customer in love dengan kita. Itu pun anda segmentkan lagi. General list anda dah keluarkan masuk customer list anda buat lagi satu lagi customer in love. Itu semua anda boleh buat dalam autoresponder. Okay. Jadi saya cadang kepada anda, buatlah benda ni. Kalau anda ada langgar autoresponder, seeloknya anda explore autoresponder. Dia memang sedikit teknikal lah, memang susah sikit lah. Ada perlukan orang untuk tunjuk. Dia ada video tutorial, tapi video tutorial kebanyakan dia ada yang okey, ada yang tak okey. Susah nak faham lah. Saya pun awal-awal dulu tak tangkap juga. Bila kita baru start kan, biasalah kita kalau boleh kita nak ada orang tunjuk kepada kita, okey buat macam ni, buat macam ni. Dia lebih kita punya accelerate dalam kita punya process of learning itulah, lebih cepat lah. Saya dulu belajar sendiri, jadi itulah isu dia. Saya kena ada orang tunjuk juga, saya lah, itu masalah saya. Okay, jadi kalau anda ada autoresponder, saya cadang kepada anda maksimumkan penggunaan autoresponder. At least anda tahu macam mana nak buat segmentation, bagaimana nak buat campaign, bagaimana nak buat chaining, bagaimana nak merge, macam mana nak check duplicate email dalam list. Itu satu lagi masalah. Contoh dalam MailChimp atau mana-mana autoresponder get response contoh. Katakanlah campaign A anda ada 1000 list, 1000 senarai email. Campaign B anda ada 1000 juga list. Jadi total list anda ni 2000. Betul tak? 2000 list. Jadi anda akan di-charge oleh get response pada nilai 2000 list lah. Padahal campaign A dalam 2000 list ni, contoh dia ada 1000 orang sama je, ataupun 500 orang sama je. Pada total unique list anda, orang yang beza tu hanya 1000, setengah je. Pada ketika itu anda kena ada strategi untuk anda drop, buang yang mana redundant punya list. Itu boleh dilakukan dalam autoresponder. Okay.
At least saya dah beritahu anda lah ada fungsi itu kalau anda nak gunakan. Okey, saya cadang kepada anda kalau guna autoresponder, sekali lagi explore lah banyak-banyak boleh, banyak benda yang anda boleh lakukan dengan autoresponder. Okey, itu saja saya rasakan perkongsian daripada saya. Okey, berkaitan dengan teknikal, sangat teknikal lah, autoresponder sangat teknikal. PUIM ada menganjurkan workshop khusus teknikal je pemasaran email. Kalau tentang pemasaran email tadi, anda dah dapat sikit banyak tentang pemasaran email dan memang menjadi masalah saya sendiri dan masalah orang lain juga lah, kebanyakan yang baru nak bermula adalah masalah teknikal pada pemasaran email. Teknikal nak gunakan autoresponder itu macam mana, nak gunakan function autoresponder itu macam mana. Jadi kita akan anjurkan satu workshop intensif teknikal pemasaran email dan apa yang akan anda belajar. Hal yang pertama sekali, ini khusus untuk orang yang baru nak bermula ataupun yang dah lama mula tapi dia belum dapat optimumkan dia punya proses itu. Ini untuk anda. Apa yang akan dikongsikan adalah bermula dengan strategi untuk anda kumpulkan list. Strategi untuk anda kumpulkan list, ianya yang pertama sekali nak bagaimana nak menggunakan premium rasuah tadi, bright tadi tu macam mana. Dia ada strategi dia. Bagaimana nak jadikan konten itu sangat-sangat valuable macam mana untuk prospek anda download lah. Itu akan dikongsikan. Dan benda paling basic, bagaimana nak set up space. Percaya atau tidak, saya set up space yang pertama pun saya pakai template itu pun mengambil masa 2 hari, 3 hari juga. Dululah saya masa mula start. Benda nak edit HTML lah, apa-apa semua tu, masa tu lah. Dan memang ini menjadi satu isu juga lah. Kita dah buat survey, PUIM dah buat survey. Kenapa tak kumpul list? Kenapa belum mula kumpul list? Jawapannya adalah nak buat space page pun tak tahulah. Nak guna autoresponder tak tahu, nak buat space page pun tak tahu. Jadi ini adalah jawapan ataupun bantuan kepada orang yang baru nak bermula dan ada masalah ni lah. Jadi akan ditunjukkan strategi guna list, bagaimana nak buat this kind of premium rasuah tadi tu, bright tadi, dan bagaimana nak set up space page. At least anda datang, anda dah masuk sesi ini, anda keluar, anda dah ada that bright component itu, anda dah ada space page, anda say yang ready to function. Kemudian akan ditunjukkan juga strategi penulisan email. Tadi saya kongsi kepada anda tentang bagaimana anda boleh buat strategi nurturing lah, teknik direct promo dan sebagainya. Tetapi banyak lagi strategi atau pendekatan yang lain yang akan dikongsikan dalam penulisan email. Dia satu isu yang satu skop yang luas dan besar, yang mana menjadi satu kelebihan untuk anda apabila anda menguasai benda ini. Kalau orang lain tak tahu pun benda ini. Okay? Jadi akan dikongsikan bagaimana nak buat sequence email tadi yang saya tunjuk kepada anda tadi. Bagaimana nak broadcast email strategi dan bagaimana nak buat penulisan email macam storyboarding. Kalau anda tengok ada IM yang hantar email yang anda suka nak baca sebab dia macam bercerita kan. Dan tapi dia ada closing di akhirnya, tapi cara dia cerita itu bagaimana, plotting dia itu bagaimana, kita akan kongsikan juga dalam workshop ini. Okey. Ini apa yang akan anda dapat. Dan apa yang akan anda pelajari lagi adalah tentang pengurusan autoresponder. Anda ingat tadi saya sebut tentang teknikal. Ini workshop khusus teknikal pemasaran ini. Bagaimana menggunakan autoresponder. Akan ditunjukkan hand by hand daripada tutor. Sebab ini workshop, dia bukan seminar, dia workshop. Dalam kapasiti yang kecil, kita ada tutor, kita ada instructor. Akan tunjuk kepada anda bagaimana nak daftar autoresponder, bagaimana nak bina kempen, bagaimana nak urus subscriber, bagaimana nak gabung subscriber, bagaimana nak buat chaining subscriber, bagaimana nak bina customer list dan sebagainya. Saya kongsikan tadi lah. Hal-hal teknikal yang anda perlu tahu dalam autoresponder. Bagaimana buat kempen, kat mana, di mana nak ambil kod kempen itu, kod kempen itu nak paste kat mana dalam space page, landing page dan sebagainya. Jadi itu adalah perkara teknikal yang kita PUIM rangka untuk bantu newbie, untuk bantu mereka-mereka ini dalam bentuk workshop. Memang ini adalah masalah kebanyakan usahawan internet yang tak nak kumpul list. Bukan tak nak, dia bukan keberatan, tapi dia tak, dia susah, dia suka, dia tak ada push over untuk dia bermula lah atas sebab yang lain. Kalau boleh kita nak semua orang start kumpul list, sebab pemasaran email ini adalah pemasaran yang terbukti berkesan menghasilkan jualan. Dan tadi strategi ditunjukkan tadi, apa yang paling penting adalah untuk menghasilkan 80% jualan yang kena follow up. Jadi kan 5 hingga 12 email. Cara yang paling mudah adalah menggunakan autoresponder.
Okay. Cara yang paling mudah adalah menggunakan aplikasi. Ini yang akan dipelajari. Jadi bila workshop ini akan dilangsungkan? Workshop ini akan dilangsungkan pada hujung minggu ini. Pada hari Sabtu dan Ahad hujung minggu ini, 17 hingga 18 Mei 2014, 2 hari. Ini workshop intensif punya, technical intensif. Tak cukup 1 hari, kena 2 hari. Sebab kita nak semua orang datang buat keluar dengan hasil. Pada at least dia ada skill dia, dia tahu macam nak buat sistem email. Kalau boleh, dia terus rangka sistem email dan keluar itu dah boleh terus promote ni. Okay, jadi dia adalah intensif workshop teknikal pemasaran email. 2 hari, 9 pagi hingga 5 petang. Memang anda akan dilencan baik daripada pagi sampai petang. Anda akan dapat input yang baik yang anda perlukan dalam pemasaran email, dan ianya akan dilangsungkan di bilik training Persatuan Usahawan Internet di Sekemangan, lokasi Sekemangan. Bila anda isi borang, nanti sekretariat akan bagi anda peta dan juga bagaimana anda datang nak pergi ke office tu lah, ada ways, ada koordinat dan sebagainya di bilik training tu. Tapi secara umumnya lokasi tu, kalau anda tahu Hospital Serdang, dia berdekatan dengan Hospital Serdang, Mardi Serdang. Dan berita buruknya, tempat ini, sebab minggu lepas kita dah offer benda ni, dan sebelum itu pun kita dah offer benda ni, dan tempat kapasiti bilik training PUIM tu kecil sangat. Dan untuk workshop ni, kali ini kita dapat semakan hanya ada untuk 3 orang saja. Jadi siapa cepat, dia dapatlah. Jadi ini adalah baki kuota minggu lepas. Sebab minggu lepas kita dah buka lah siapa yang datang workshop ataupun webinar minggu lepas, dia tahulah kita dah maklumkan tentang benda ini. Dan kita masih ada lagi 3 tempat untuk siapa yang berminat untuk datang dan siapa yang cepatlah untuk buat tindakan. Dan kosnya adalah RM500 untuk 2 hari. Technical workshop, technical pemasaran email. Apa yang akan anda dapat dengan RM500 ini, kita akan beri kepada anda tengok technical autoresponder. Ini tidak diajar dalam seminar mana pun. Dia mesti pada workshop. Dan workshop itu memang berharga mahal lah. Kalau buat workshop untuk ajar anda buat technical tentang autoresponder, technical strategi mengumpul list, technical bagaimana nak buat space, bagaimana nak viralkan anda punya space tadi. Dan selepas technical, kita bagi anda tactical dan tactical strategi penulisan email dan tactical funneling mastery. Funneling mastery ni apa? Untuk anda strategi untuk anda maksimumkan keuntungan dan jangka hayat list dia ada anda. Ini kalau anda nak, ini kalau seminar lah, kalau seminar funneling ni memang tinggi kos dia. Dan saya boleh jamin anda tak jumpa lagi seminar dalam tempoh this month dengan last month, anda tak jumpa lagi seminar berkaitan dengan funneling mastery. Hanya ditawarkan oleh PUIM. Sebab PUIM kita ada pakar, PUIM sendiri ada pakar dalam pemasaran email, dan kita cuba, sebab dia lebih kepada strategi arah tinggi sikit, funneling mastery. Dia bukan untuk orang biasa-biasa. Dan anda yang hadir ini akan menjadi orang yang bertuah, anda akan didedahkan dan di-equip diri anda ini dengan this kind of strategy, funneling mastery. Okay, jadi semua ini untuk anda. Technical autoresponder, kita equip anda semua. Anda permasalahan, halangan untuk tidak bermula dengan autoresponder, kita akan tunjuk kepada anda penggunaan autoresponder, teknikalnya, dan juga teknikal dalam mengumpulkan list akan diselesaikan. Semuanya check selesai dan taktikal tidak ditinggalkan. Saya rasa ini adalah cara yang sangat-sangat berbaloi, hebat untuk anda yang baru nak mula ataupun yang dah lama mula tapi tak berapa nak move on sangat kan. Jadi anda turbo boostkan anda punya pemasaran anda dengan this kind of workshop yang diajukan oleh Persatuan Usahawan Internet Malaysia. Sekali lagi, anda boleh buat tempahan 3 orang saja lagi. Sebab ini telah ditawarkan pada webinar yang lepas. Dan dah ada tempahan pada webinar lepas, juga tempahan daripada peserta seminar yang sebelum ini. Jadi kita PUIM hanya boleh accommodate lagi 3 orang. Kita tak boleh pergi banyak sebab ianya adalah workshop. Bila workshop ini kita punya instructor dan kita terhad sebab kita nak bagi manfaat maksimum kepada setiap peserta.
adalah lebih mudah ataupun lebih berbaloi dalam skop yang kecil. Dia bukan atas sebab keuntungan, tapi atas sebab untuk value yang tinggi kepada peserta yang hadir, untuk anda yang hadir lah. Okey, jadi saya sarankan kepada anda, untuk anda buat pendaftaran sekarang, terus kepada puim.org.my/order/workshop dan isikan bayaran, maklumat bayaran semua ada di sana. Sesi workshop kita adalah pada hujung minggu ini, hari Sabtu dan juga hari Ahad. Okey, itu saja yang saya rasa semuanya jelas untuk anda. Tak kira lah anda, atas anda lah, saya tak ada paksaan untuk anda. Tapi kalau saya saya memang kalau saya baru nak mula dululah, saya cerita kepada anda tadi, saya punya masalah nak buat speech saya pasal 2 hari 3 hari untuk sektor coding atau responder pun sama juga. Tapi ini adalah untuk anda selesaikan masalah anda. Saya hebahkan untuk anda, terpulang kepada anda untuk pergi. Kalau ada soalan, anda boleh anda boleh tinggal komen di sini. Itu Romi Hafiz juga peserta yang akan hadir nanti. Fakul Razi jom pagi, dia juga akan hadir saya rasa. Saya dah tengok di senarai, cuma saya tak ingat bila Romi Hafiz komen kat situ jumpa Sabtu Fakul Razi tu. Saya rasa memang peserta workshop Sabtu hari ini. Jadi anda teruskanlah daftar, dan kalau ada soalan anda boleh tanya soalan itu mungkin dalam 5-6 minit kita akan entertain soalan anda kalau ada soalan. Untuk buat tempahan, satu lagi, kalau tempahan itu 3 orang, anda tempat orang yang keempat, PUIM akan reply, sekretariat PUIM akan reply, akan maklum kepada anda tempat penuh dan akan refund baliklah duit anda. Jadi terpulang kepada anda buat isi borang cepat mungkin, dan sekretariat PUIM akan tengok tarikh borang dihantar. Jadi dia akan, kalau anda orang yang keempat, dia akan refund baliklah, sekretariat PUIM akan refund balik dan akan maklumkan kepada anda tempat itu penuh ke tak penuh. Tapi anda isi dan buat bayaran penuh cepat mungkin, jangan jadi orang keempat. Okey, ada soalan tak? Kalau tak ada soalan, okey. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. Tadi saya tak check attendance. Tadi ada lebih kurang 58, 58, ada 49, 50. Terima kasih kepada Al-Hafiz, Anwar, Azmazi, Edi Azman, Farhan, Fatah, Piko, Hamdan, Hasimah, sampai saya juga Zira Azrul, Li Ciyung ni peserta webinar yang lalu ni, saya pasal nama dia. Okay, terima kasih kerana selalu hadir webinar ni. Mirna, Muhammad Faisal, Nazla, Nurhana, Fasruzi, Rahman, Ramel, Saiful Bahari, Syahari, Taufik, Putih, Yuko, Zaharil, Aiman, Dr. Laptop Pulim, Faiz, Faizul, Han, Hasni Biz, Haji Dino, Isa, Junaidi, Muhammad Khaidir, Muhammad Faid, Najmin, Nora, Nurihan, Reza, Rina. Terima kasih untuk semua yang hadir pada malam ini, dan saya harapkan sedikit sebanyak ianya memberikan manfaat untuk anda. Okey, sedikit sebanyak ianya memberikan manfaat untuk anda. Kalau ada salah dan silap, saya mohon maaf. Ini yang saya kongsikan kepada anda ini adalah pengalaman saya sendiri. Saya olah dan saya berikan seringkas mungkin atau untuk mudah faham. Key dia adalah matlamat saya malam ini adalah untuk mereka yang hadir ini sedikit banyak faham tentang pemasaran email dan keperluan untuk menjalankan pemasaran email. Okey? Okey, terima kasih Cik Hamdan yang komen di situ. Terima kasih sekali lagi untuk semua. Terima kasih juga untuk PUIM. Terima kasih juga untuk kajian Persatuan Usahawan Internet sama-sama berada pada malam ini dalam siri online ini. Dan saya ucapkan selamat selamat memaksimumkan anda punya pemasaran internet, selamat menjalankan aktiviti yang mendatangkan hasil yang berlipat kali ganda. Ingat data yang kita dedahkan pada awal tadi, follow up lah prospek anda itu at least 5 hingga 12, dia ini akan mendatangkan 80% conversion. Okey? Pakai saya ini, terima kasih banyak.
Okey, sekian dari daripada saya, Muhammad. Saya tidak minta maaf sekali lagi. Assalamualaikum dan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.